Tu sebab Nabi pesan dalam khutbah terakhir Nabi, Nabi kata syaitan dan iblis mungkin berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara yang besar, tapi tak pernah berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara kecil. Dia kacau kita semua benda dalam hati. Time semayang tengoklah, time tu lah Allahu Akbar, dia tiup hidung itu. Tu yang gatal hidung tu. Pasal nak. Wahal tadi tak ada pun tengah semayang. Habis bagi salam tak ada gatal lah hidung. Time semayang. Dia tiup telinga, dah gatal telinga. Tu yang sami Allahu liman hamidah. Celah-celah ni, celah-celah ni, semua kacau ni. Ditiupnya gatal semua, kat pelipat-pelipat gatal. Paling favorite lubang punggung. Itu favorite betul. Dia memang lepak situ. Itu yang kadang-kadang kita semayang terasa macam keluar angin tu. Sap. Nabi pesan pedulikan. Itu setan. Pedulikan. Kadang-kadang melainkan ada dua tanda besar. Pertamanya bunyi, keduanya bau. Faham? Ha. Kadang-kadang kita Allah basah setan. Faham? Setan. Tapi kalau dah membobok bunyi bab setan gitu kan. Orang belakang kau lah setan kan? Depan muka kawan tu. Kan? Agak-agak lah. Kan? Ha, tu tengok. Kan? Jangan kita selalu dalam solat ni juga bukan hanya belajar, tetapi jangan kita melambat-lambatkan solat. Eh? Yang lelaki cubalah bersolat berjemaah di masjid atau di surau. Macam ni, cuba tengok hari ni. Alhamdulillah, saya seronok datang masjid ni. Yang datang ni semua yang bertakwa ni, insyaAllah. Amin. Saya tak boleh nak tolak undangan masjid ni sebab saya difahamkan jemaah subuhnya pun macam ni lah ramai. Afsal tak senyap lah tu. Ada yang pandang betul ke betul ke? Tapi insyaAllah saya dipahamkan kat sini kurang-kurang pun 7 saf ada subuh, alhamdulillah maintain. Sebab bayangan puak-puak Yahudi tu kata dia tak takut dengan Islam selagi mana masjid-masjid dan surau-surau mereka tak lebih daripada 3 saf subuh. Itu KPI dia orang. Tu sebab kita kena letak target jemaah subuh. Alhamdulillah sekarang ni saya tengok kalau di semenanjung lah, di bandar-bandar besar tak ada masalah, di kampung-kampung ni masalah sikit sebab kurang, orangnya dah kurang, ramai yang dah berhijrah kan. Nah, tu kalau memang orang tak ada tu tak apa, ni orang ada tapi tak datang macam ni, alhamdulillah ramai, cuma yang tak datang lagi ramai lah. Bila tak muat masjid ni dia pergi masjid lain tak apa, tapi macam alhamdulillah macam ni maintain kan. Cuba semayang jemaah di masjid surau. Salat adalah amalan yang pertama disemak pada hari akhirat kelak. Itu yang pertama ditanya, bukan ibadah lain. Itu sebab orang lelaki sekali-sekala di rumah buat jemaah juga. Itu ha, untuk keluarga, pimpinan keluarga, bercahaya rumah. Antara sebab rumah tu tak ada beza dengan kubur adalah sebab tak ada ni ayat-ayat Al-Quran dikumandangkan. Salah satu cara, salat. Jadi imam tak confident maghrib, bawa zuhur. Senang tak bunyi. Orang perempuan kalau lah suami tiba-tiba ajak semayang jemaah zuhur, jangan diperkecilkan keupayaannya itu. Jangan dilemahkan semangatnya. Jom semayang zuhur, zuhur. Oh ayah, nyegarang eh. Isteri jawab, baik bang, macam tu je. Cuma lain kali bang, lepas dalam 2-3 bulan lagi kita buatlah maghrib pula. Macam tu. Ini suami, jom zuhur. Elah zuhur beranilah, cuba maghrib tengok. Jangan macam tu. Jangan macam tu kan, bagi galakkan. Suami mula-mula steady je. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin. Isteri kat belakang, suamiku. Baru betul ketua keluarga kan. Sampai Bismillahirrahmanirrahim, Inna a'tainakal kautsar. Isteri pun cakap, bang kita kena buat perubahan. Abang ni daripada kenyak kita kahwin, nak a'tainakal Allah, nak a'tainakal Allah, tukarlah ayat lain. Yelah malam nanti tukar. Malam tu tukar. Malam tu nak semayang sebelum angkat takbir, bini bang
Allahu Akbar. Habis. Waladhalin. Amin. Putus senyap. Suami dia fikir, apa ayat nak baca ni? Bini dah berdebar ni. Apa ayat ni? Apa ayat malam ni? Apa ayat malam ni? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ui, panjang malam ni. Pendek salah, panjang salah. Rupanya Yasin Allahu Akbar. Ui. Pun pendek. Buat hari pertama satu ayat. Tak apa kan? Tak apa kan? Jadi imam. Daripada Abu Hurairah katanya bahawa Rasulullah SAW bersabda bermaksud sesungguhnya amalan mula-mula sekali dihisabkan seseorang pada hari kiamat mengenainya ialah salatnya. Jika salatnya diterima maka sesungguhnya beruntung dan berjayalah ia. Jika salatnya tidak diterima maka kecewa dan rugilah ia. Jika terkurang daripada salat fardu sesuatu, Allah Ta'ala berfirman, nak tunjuk kasih sayang Allah, kalaulah salatnya itu terkurang pahalanya, maka Allah Ta'ala tanya, periksa, adakah hamba-Ku itu mempunyai salat-salat sunat untuk dicukupkan dengan apa yang terkurang daripada salat fardu. Demikianlah dengan keadaan amalan-amalan lain. Ada tak benda lain nak tampung? Makna amalan-amalan sunat kita tu. Kadang kita salat qabliyah ba'diyah ni, cik tengok. Ada orang tu tak apalah, kau lain buatlah. Aku dah banyak, habis kau macam tu lah. Dia tak cakap. Tapi macam tu, cara orang lain semain sunat ni dia. Macam tu lah. Nampak tak? Buat qabliyah ba'diyah tu, salat sunat. Kadang-kadang tu, sekali lagi ambil pengalaman kalau pergi di Mekah, Madinah, kita tengok. Orang kalau pergi sana, jajak semayang. Ada je semayang. Kadang-kadang terfikir, semayang sunat apa pula lepas ni? Bangun, semayang sunat apa pula lepas ni? Pasal nak? Kita pergi kan? Jajak semayang. Sekarang dah angkat takbir, dah semayang dah. Baru fikir, sunat apa ni buat ni? Dia tak sempat niat untuk Allah Akbar semayang. Sunat apa ni? Betul. Salat sunat taubat kita buat, salat sunat tasbih kita buat, salat sunat tahajud kita buat. Kan? Salat sunat taubat. Kan? Buatlah. Buat salat sunat banyak-banyak. Buat amalan-amalan sunat, itulah yang akan tolong kita. Nabi ni akan tolong kita akhirat besok tu. Bila dah mati sampai ke depan mahsyar, Nabi nak tolong kita tengok amalan sunat kita. Amalan sunat maknanya Nabi sebut, faman ahya bi sunnati faqad ahabbani, siapa yang hidupkan satu sunatku maka dia sayangkan aku. Faman ahabbani kana ma'i fil jannah, barang siapa yang sayangkan aku akan bersama-sama dengan aku di dalam syurga. Hidupkanlah amalan sunat yang ada selain daripada sembahyang sunat tu tadi. Mungkin kita sedekah, mungkin kita makan buah tamar. Buah tamar jangan bulan puasa ya bu jumbo. Bulan puasa lah baru nak dengar iklan tu. Nazak-nazak iklan tu. Usup tayo. Usup tayo. Habis bulan puasa, tengok buah tamar hilang, kotak hilang, ngusup-usup hilang. Kan? Sedangkan Nabi memang jaga rumah orang Islam ni. Nah, kalau Nabi ikut Nabi lah, dua makanan ni memang ada. Pertama buah tamar, yang keduanya madu. Faham mau membuat? Yang pertama gurau ya, madu lebah. Memang ada buah tamar. Nabi kisah Nabi sebut, barang siapa yang mengamalkan 7 biji buah tamar setiap hari akan dijauhkan daripadanya penyakit keracunan. Amalkanlah buah tamar. Takut ada yang baca kan, daun senjerum cukup manis, daun senjerum cukup senang, kau senang manis. Huh, langsung senyum kawan tu. Nah, tu benda tu termasuk juga tu sihir. Dia tiup-tiup dah senyum tengok orang tu. Amin. Bahaya sekarang ni. Ada orang tu pula, dia pakai amalan-amalan yang kurafat ni, dia pandai hantar, menyembuhkan tak pandai. Tu lagi parah. Jadi itu dia. Buat pendinding diri yang paling kuat sekali itu salah satunya. Nak diet pun elok buah tamar. Buah tamar elok. Diet. Pagi-pagi kan? Pagi-pagi makan buah tamar 7 biji. Sampai tengah hari kenyang, jangan risau. Ini heboh, badan dah gemuk lah, dah gemuk lah kan. Tapi diet apa? Tak payah makan ubat yang mahal dah, buah tamar tu. Makan buah tamar. Saya dulu tu masa program diet saya tu, saya makan pagi tu, makan salad dengan apple hijau. Salad dengan apple hijau. Lepas tu kalau makan apa nama Kellogg Conflict tu, jangan campur susu. Letak air panas, kan Conflict tu dia macam tawar aje. Letak air panas kosong, kemudian pecah-pecahkan, kita lenyek-lenyekkan buah tamar tu. Dapat manis buah tamar tu saja. Nah, kalau belilah. Cuba buat. Lepas tu pukul 10 pagi makan pisang 2 biji je. Bukan dua tandan tau, dua biji. Oh, itu bukan lagi teruk daripada bauk tu. Dua biji
Tengah hari tu selesai sikit, petang pukul 3 baru makan ayam dan ikan yang dibakar saja. Malam pula makan buah yang dapat lepas ceramah. Saya tak, malam ni dapat buah ke tak? Tak ada. Menyakat lah ilah Allah. Tapi betul kan? Tapi itu kurang. Dia empat benda putih yang kena jaga kalau nak nak diet ni. Gula, susu, tepung, nasi. Ha, tu saya belajar sikit. Paling susah nasi. Nasi paling susah. Tapi kalau kita boleh settle 2 minggu boleh tahan tak makan nasi, makan lauk atau makan benda sayur, benda-benda lain, insya-Allah 2 minggu dah turun berat badan dan kita dapat ringankan badan kita insya-Allah. Lepas 2 minggu, lepas 2 minggu kita dah rasa okey. Tapi kalau lepas 2 minggu tu kita makan nasi balik, badan kita akan lagi cepat naik daripada sebelum. Alhamdulillah saya dah start berhenti makan nasi, start last saya makan nasi malam tadi. Malam ni tak makan kot, cik ni kolok dah malam ni. Wow, eh. Tapi tu diet kan, buah tamar. Bayangkan rupanya makanan yang paling sihat, antara makanan yang sihat, makanlah. Ya kan?